I try too hard to talk in English, but sometimes I look stupid. Dalam video ini, kelihatan seorang lelaki membuat pergerakan mulut dengan cara meniru percakapan usahawan terkenal iaitu Sajad. Video tersebut telah tular dan berjaya mencuit hati para netizen yang menonton. Meninjau ruangan komen, rata-rata netizen menyifatkan lelaki tersebut mempunyai daya ingatan yang kuat. Selain itu, ada juga netizen yang rindu akan telatah Sajad yang telah lama menyepi. Abang, time to eat abang. After that you need to eat you need to eat medicine. Oh, medicine. Boleh. Medicine. Sorry, apologize. I tak tahu nak cakap macam mana. I try too hard to talk in English, but sometimes I look stupid. Kan? Tak apalah sayang, belajar dari kesalahan. Dari kesalahan tu kita learn from mistake. Not mistake Nusantara, but learn from mistake. Apologize. Abang, cepat bang. Adik, abang. Adik, pandang siapa? Abang, adik. Hot Chill Official TV.